Kita ada, ini dia. Dia tercalon dalam tiga kategori. Tiga. Bintang filem meletup. Pelakon meletup. Pelakon filem meletup. Pelakon lawak meletup. Host meletup. Liza Raza. Tiga, Zang. Kategori. Izan, first of all, nak t-shirt. Okey, boleh, Wah. T-shirt. T-shirt ni kita akan bagi kat mereka nanti. Kat siapa? Dekat orang lah. Kita? Lupa nak pakai baju macam ni, baju rempit ni, Wah. Ini geng bosku, BGP. Ya ke? Apa boleh pakai macam ni? Boleh. Baju daripada KYT ni. Kita akan bagi kat mereka nanti. Tapi kalau lupa pakai, kena ikat yang... Oh, minta maaf, Umi. Allah, lupa pula Umi ada. Minta maaf. Ada. Kau rasa aku ikat macam mana? Kalau tak ada lah, ikat ke bawah, Umi. Ikat ke kaki. Umi dia. Umi. Supaya tak tanggar baju. Oh, ni. Kila. Boyfriend Umi dia. Okey, Dan. Ya. Nah, kita cerita pasal Bikers Kental 2. Bikers Kental 2. Tahniah. 4 hari tayangan dah collect 3 juta. Alhamdulillah. Sikitlah pasal jalan cerita dia kali ni. Zizan pergi Thailand pula pasal dah jatuh, dah nak kahwin. Alright, okay, kita cerita panjang sikit. Dua segmen. Okay, Satu segmen je. Okay, kita pendekkan sikit cerita dia. Umi. Assalamualaikum, Mi. Okey. Padahal ni kan? Siapa kau dia agak apa dia? Okey, By the way, cerita dia kalau ikut yang pertama, Bidan Azafa ni pergi ke Thailand sebab dia nak jadi... Rider lah, nak jadi bikers lah. Okay. Nak tunjuk dia punya kata sifat-sifat seorang bikers macam mana. So, dia pergi ke sana untuk bike week. So, seorang bikers tu pergi sana tu macam the legend lah, kan? So yang second ni dia yang first tu dia dah jumpa. Sampai sana dia jumpa girlfriend. So yang second ni dia lofa jangan serious sangat apa. Nak pehe cerita. Okey, nak pehe. Pah tu yang sekali kita naik motosikal tu. Oh, dia sorry lah. Oh, kena 3-4 orang. Sorry pun bayar mahal. Kalau 3-4 orang mahal lagi nak bayar tu. Betul. Apa? Dia pergi nak kahwin. Kali ni pergi nak kahwin ni. Dengan profesi eh? Gapo dia tu tak payah. Dengan Tino Sie kau. Oh, Tino Sie. Tino Sie. Oh, bayo. Kau panggil Pope. Tak ada Pope. Tak ada orang panggil Pope. Tino. Alah, Umi tak tahu. Tahu panggil Pope Tino. Kalau duduk lama sikit dengan Umi boleh faham. Boleh faham. Lepas tu Tino Sie tu buat apa? Dia pergi Alik Nung nak kahwin lah. Aku tak faham dah cerita ni. Siapa-siapa Adik Nung. Siapa-siapa Adik Nung. Di Thailand tu, terjumpa pula musuh dia yang pertama masa dulu tu. Nateh. Dia tak cukup kalau. Hey, dia tak boleh sebut gitu. Tak boleh sebut gitu ke? Dia kena sebut, Nateh beru. Tambah sikit. Baik tak terlibat eh. Okey, lepas tu jumpa Nateh beru. Dah sikit. Cerita dah habis dah. Aku tak faham cerita apa dia tadi. Cerita pasal Tino Kletek, Tino Sier. Okay. Jumpa beruk ni. Lepas tu kahwin. Lepas tu kahwin. Mana dia peminat-peminat Bikers Kental? Come on, angkat tangan. Siapa nak? T-shirt daripada Zizan. T-shirt daripada KYT. Kalau ikut nombor Azlan Shah kat depan nombor ni. Nombor Azlan Shah, 25. Okay, alright. Kita boleh bagi sekarang eh. Zan, tapi bagi ikut saiz. Takut. Cepat. Okey, kita ada XS. Campak-campak, Zan. Okey, alright. Dah awak. Belakang sikit. Sini sikit. Okey. Oh my God. Okey. Sebenarnya, ini boleh buat tudung tau. Zan. Wow. Bil. Tanya. Umi nak apa? Woi. Umi nak tak? Umi kalau sakit kepala ke apa-apa. Upama saja bagi Umi makan. Umi, kita ada dua telefon. Apa? Jangan. Umi nak telefon. Tak payah Umi. Umi pakai public phone. Okey, Zan. Bagi tahu sikit dekat orang kat luar sana. Sekarang ni, Alhamdulillah, 4 hari dah collect 3 juta. Ya, betul. So, mungkin ramai lagi yang nak ajak lagi ramai nak lagi. Nak ajak lagi ramai lagi tengok, Zan. So, yang pertama saya nak ajak Umi. Tak ada lembut. Tak, kau Umi tengok bagi sekitar. Patutkan lagi tengok yang lebih sekali. So, pertama sekali saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua peminat-peminat Bikers Kental kerana support cerita ni. Tepukan untuk diri anda semua.
Anda yang membuatkan filem ini meletup, anda yang membuatkan filem ini menjadi 4 juta dalam 3 juta dalam masa 4 hari, itu sangat-sangat luar biasa. Sebab kita tahu sekarang ni, kita tahu Captain Marvel masih ada di panggung, tapi kita boleh fight, alhamdulillah. Tak sampai satu hari kita keluar terus dapat carta nombor 2, itu sangat-sangat memberasakan saya. Yeah. So, teruskan menonton, masih lagi berada di Power Gam. So, tiap-tiap hari Full House daripada pagi sampai malam, kita menunjukkan saya juga dan ya. Masih lagi di program, jadi datang beramai-ramai. Undi, Zan, dah dibuka www.anugerah.meletup. Saya mengumumkan saya tidak tarik diri. Pak, kenapa? Bapa tengok tas ini, Pak. Bapa mau tengok dia, Pak. Allah. Gapa dia? Tengok data ini. Okey, pasti. Okey, jadi undilah saya dapat 3 pencalonan. Terima kasih kepada ZTF yang sentiasa support saya. Yang membuatkan saya jadi masih lagi relevan di dalam industri ini. Terima kasih anda semua. Alhamdulillah. So tahniah. Thank you, Zizan Razak.